أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصيب الحمد لله dua keratan ayat Allah daripada suratul Baqarah 119 dan 120 dapat kita membaca dan mendengarnya dengan tadabbur. Allahus Sami'ul Basir, Al-Alimul Hakim, Ar-Raufur Rahim, Al-Hayyul Qayyum, Alladhi la ilaha illa hu. Ialah yang sentiasa bersama kita, menambah pahala, cahaya, hidayat, taufik, rahmat, barakah, iman, ilmu, amal soleh serta darajat yang tinggi di dunia dan di akhirat, dan sembuhan akan segala penyakit hati kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Allahumma lakal hamd. Allah Ta'ala cerita kepada kita satu perkara yang kita mesti kena tahu. Allah Ta'ala ayat Al-Quran ini keciwit. Tidak ada satu ayat yang tidak ada hubung kait dengan ciwit kita. Ayat tangbut, hukpan kuat ayat ini
semua mikir kong kap ciut dah. Ada hubung kait dengan hidup kita. Sungguh daripada perkara yang ada hubung kait dengan kita, Allah Ta'ala cerita haroso dia. Kita mengenal rasul, kata gapo rasul tu dan gapo kewajipan dia, kita boleh kenal di sini. Sesungguhnya auzubillahi minasyaitonirrajim, inna arsalnaka ya Muhammad, sesungguhnya kami telah menghantarkan kamu selaku rasul, atau kalau kita nak kata sesungguhnya kami telah merasulkan kamu ya Muhammad pun boleh. Nah, merasulkan kamu atau menghantar kamu ke dunia selaku rasul Allah. Itu makna arsalnaka, nafa'ika maf'ul. Arsala fi'i, nafa'ika maf'ul. Arsalnaka. Hal keadaan kami hatamu tu kepada manusia dunia semua, tak ada kata kepada kaum ikada. Nabi bukan untuk kaum Arab sahaja, tetapi untuk seluruh. Inni Rasulullah ilaikum jami'a. Ya Yuhannas, eh manusia, sesungguhnya aku ni adalah rasul kepada kamu semua. Tak serupa dengan puak Bani Israel. Rasul Bani Israel untuk puak Bani Israel. Tetapi orang Arab kadang-kadang yang hidup berugama Yahudi, tak kenal sahabat dia bukan hatta pada orang manusia semua. Orang Indonesia ada Kristian. Apa kamu Kristian hai orang Indonesia? Allah Ta'ala hatta puak-puak Yahudi Rasul Musa kepada Bani Israel. Nah, dan Isa kepada Bani Israel. Orang lain tak ada kena-mengena dengan agama dia. Kenapa kamu beragama dengan agama Kristian, hei orang Indonesia, hei Malaysia, hei Thai? Tak ada kena mengena apa agama. Bukan Bani Israel, tak ada kena mengena dengan agama Kristian dan Yahudi. Tapi Islam, na'am, Islam untuk seluruh dunia. Inna arsalnaka bilhaqi, dengan membawa benar-benar sacat tam. Sacat tamning adalah agama atau benda yang manusia semua nak. Pakat nak berlaku pada kebenaran. Orang kafe di kalau kita kecek dengan dia, dia kata, cantangkan sacat tamnah. Semua ni fitrah manusia. Sacat tayan kong manut, dia cadai sing ti pen sacat cing-cing. Al-haq. Dan kaya nam al-haq ma, ko para rasul ni lah. Bandar Rasul, Rasul terakhir ialah Muhammadur Rasulullah. Allah Ta'ala juga ayat kata inna arsalnaka bilhaqi, bawa benar-benar tu. Cara kamu menyampai benar-benar tu belah mana? Bashiran wa nazira. Tu Nabi, Nabi menyampai benar-benar sangwitikan. Bashiran mana kata memberi benda dengan cara beri galak ke suka hati. Siapa buat benda molek, siapa semaya, siapa innal ladzina amanu wa amilus solihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ini bashira. Hai kau di bashira, hai kau di kai tam di dai kau son sawan, nan ke bashira. Wa nazira, hai kau rai, siapa tak was, siapa tak semaya masuk neraka. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a andartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. هني ما بعدين نذيرا. هاي كاوراي، هاي راكلوا، جاباي كفر دكات. نا، كاودي إن الذين آمنوا آتوا أولئك على هدى من ربهم
وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ itu kau di nah kau di wittikah Nabi Nam sene al-haqqu ma yang chau lok doi song wittih tau nan basyiran wa nazira nampak tak? Dia katanya kata Nabi itu menyampai ajaran benar lah mana naam basyiran wa nazira ถ้าเขาถามเรานะนบีได้นำเสนอนะอัลฮักกุสัจธรรมกับชาวโลกอย่างไรครับก็ตอบเลยบาชีรังวานาซีรอมีสองอย่างนะไม่มีอย่างอื่นใครจะรับก็รับไม่รับก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของนบีที่เขาไม่รับใช่มนุษย์รับไม่ใช่หน้าที่นบีให้มนุษย์รับอิสลามเป็นอำนาจของอัลลอฮ์มัยยะดีฮิลลาฮุفلا مضل له نا يهدي الله من يشاء الله تعالى بهداه mereka yang kena patu orang tak turut mulah mana eh Muhammad ولا تسألوا عن اصحاب الجحيم نعوذ بالله من اصحاب الجحيم dan kamu tidak disoal nanti akhirat kelak mengenai dengan tua-tua neraka. Nabi tak nak soal apa mak masuk neraka Muhammad mai mi kam tam ni mai mi nai wan akhirat. Wala tusalu an ashabil jahim. Setelah mu menyampai ajaran Allah dah secara basyiran wa nadhira, orang turut alhamdulillah, orang tak turut kamu tidak bertanggungjawab dan kamu tidak akan diminta bertanggungjawab tentang ahli-ahli neraka. Sebab mu menyampai dak ajar Allah, ya tak usah sudah. Kamu bertanggungjawab menyampai ajar Allah basyiran wa nadhira hai umat Muhammad. Zaman dulu Muhammad, zaman yang dia hidup bawa dia mati, Abu Bakar pula dan orang-orang sama Abu Bakar. Bahawa Abu Bakar mati, Umar bersama-sama mak Islam zaman itu. Begitulah seterusnya sampai hari ini. Puak rau kau kamlang baik para nam sena al-haq kipai yang caw lok tang puak dui witi basyiran wa nadhira. Nah, kira ya, ai kau di ให้เขาร้ายใครทำอย่างนี้เข้าสวรรค์ใครทำอย่างนี้เข้านรกนะแค่นั้นเขาจะรับก็อัลฮัมดุลิลลาห์เราได้พลบุญมากใครไปด่าว่าคนหนึ่งได้พลบุญดีกว่าโลกทั้งปวงไครุนมินัดดุนยามาฟิฮาไครุนมินฮุมูรินนามนะลดีกว่าพลบุญดีกว่าbaik tu kita kena dakwah ke. Kena dakwah ke. Usaha dakwah ke. Supaya kamu dapat benar-benar pahala besar dakwah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah Taala puji orang dakwah. Orang deng orang supaya rap Islam. Supaya orang Islam sendiri supaya rap Al-Quran. Nah, song redap. Satu orang kafir utama Islam, dua orang Islam utama Quran dan hadis. Dah mano. Utama bab patibat, bukan utama ya saya Quran hadis saya dah. Tapi tak aja baca, tak aja dengar hadis. Orang ngajar tak aja dengar. Kanan mai pa. Nah, tak cukup. Nah, tak ada tanda kata kamu beriman dengan Quran, tak ada tanda. Nah, tong mi bukti, tong mi lakthan, tong mi arai thi pen prakotakan kata mong ni beriman pada Quran semua. La ilaha illallah. Yakni dengan kebenaran Quran dan al-Islam cukup dah mong jalan. Al-jahiman api neraka yang bersangat terpanah. Itu mana al-jahim. Puak ni puak ashabul jahim. Orang yang bukan Islam. Ashabul jahim.
Orang Islam ashabul jannah. Supa dak dua tu la yastawi. La yastawi ashabun nar wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Allah. Allahumma ij'alna min ashabil jannah. وجعل أولادنا وبناتنا وزرياتنا وزوجاتنا وطلابنا وطالباتنا وإخواننا وأخواتنا من أهل من أصحاب الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. Kita minta doa sama. Allahumma ij'alni min ashabil jannah. Wa subu ashabil nar, ashabil jahim. Na'udzu billahi min ashabil jannah. Kita kena minta perlindungan Allah. Minta perlindungan Allah nah. Kau kum kurang ja Allah jahim pin ashabil jahim. พวกที่เข้านรกนบีมุฮัมมัดไม่รับผิดชอบนะเพราะนบีมุฮัมมัดได้นำอัลกุรอานมายังโลกแล้วนะมาก็ใครถ้าที่ปฏิเสธกุรอานก็อัศฮาบุลญะฮีมแล้วก็ไม่มีใครรับผิดชอบอัลลอฮ์บอกว่าวะลาตุสอะลูอันอัศฮาบุลญะฮีมวะลาตุสอะลูอันอัศฮาบุลญะฮีมInsyaallah selamat. Ya Allah, sianya buat dia. Sianya kepada dia. Ya Allah. Allah mahdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allah mahdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allah mahdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Wahdina ila siratikal mustaqim. Kita doa sama pada Allah. Ya Allah, hidayahlah kami, pimpinlah kami berjalan yang betul. Allahu Akbar. Itulah hari ini kita ngaji satu ayat tapi jadi kemah malah kita terima ayat. Nah, kata inilah ngan Rasul dan ini ngan ummatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaipen umat Rasul tang tam ngan ani. Tang nam al-haq ke al-Quran ila al-haq. As-sunnah al-haq ไปยังชาวโลกด้วย2วิธีคือบาชีรันให้เขาดีวะนะซีรันให้เขาร้ายเขาดีได้เข้าสวนสวรรค์เขาร้ายต้องเป็นอัศฮาบุลญะฮีมเข้านรกนะอูซุบิลลาฮิมินชัยฏอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องธรรมดาอิสลามapi kita wasapa ธรรมดาบลากดิโอลาbelah dia lah kita sendiri pun belah lah semaya katik tak katik kip wah man reng tamada syaitan tu tam hai rau rusuk wah reng ni bau mak mai campen tong rian Quran ko dai ngen thong mak mai tu ga panggil kip pit lah ta kip wah dai ngen thong nai lok ni mak mai nan kip pit tam arai ngen thong lah ถ้าเราไม่มีสัจธรรมเงินทองไม่มีประโยชน์กับเราการุตาดักคำนาร์อะไรพอไปดักดูอิตาบุเลยมีประโยชน์อะไรบ้างไหมบุกแกคิดมาแกอุตุนกุญย์สองคำเดียดีอักบะดะอัลลอฮ์มันไม่มีประโยชน์เรามีชีวิตเพื่ออัลลอฮ์เพื่อผู้สร้างเราเพื่อเราจะไปพำนักในสวนสวรรค์ตู้คิดชีวิตต่อพวกแกแค่จะมาอยู่ในโลกนี้คือทางผ่านโลกนี้คือทางผ่านไม่ใช่ที่พำนักอิงอับมาแหละโลกนี้แค่เดินทางพวกแกตะปะกิตเนาะ bersinggah duduk dok waktu kita tiap เวลานี้ kita ไปกำลังไปเราจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกเรากำลังไปสู่ความเมตตาของ AllahAssalikuna ila rahmatillah. Tiap-tiap masa kita kamlang deun, tuk winati khong rao kamlang deun. Mai khoe yut lai. Pa thung thi suan sawan ko yut. Ayu ko mai leun la. Ayu 33 thuk khon ayu 33 phrao mai deun ik ta pai. Napa da tu? Bada da syurga umur 33 man ko yut deun la. Duang athit ko mai mi cha hai rao deun cha pai nap ayu mai mi la. Duang chan ko mai miแปลกดัดเด้อเดี๋ยวนี้มันก็ดวงอาทิตย์ก็ตราบใดตอนที่กำลังเดินเราก็กำลังเดินเหมือนกับดวงอาทิตย์นั่นแหละครับกำลังเดินวันนี้อายุ
ยาวกว่าอายุใกล้ตายกับเมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วไกลหน่อยอาทิตย์นี้ใกล้จะตายกว่าอาทิตย์ที่แล้วเพราะเรากำลังเดินที่เราจะไปมันก็กำหนดเรียบร้อยแล้วนะชาวมาชาวลาหุยริมอนเข้าใจชีวิตให้ดีนะพอถึงสวนสวรรค์มันก็จบการเดินทางอายุ33ปีไม่เลื่อนมาเป็น34ไม่ได้ละเพราะมันหยุดเดินแปลกเนาะสะลอยแผ่นมาแล้วเอาอย่างนี้อายุเราจะจับให้อยู่ที่เดิมได้ไหมอายุของเราไม่ได้อายุ12อ่ะกลายเป็น13ปีหน้า14ปีหน้าต่อไปก็อย่างนั้นแหละจนกว่าเราจะแก่หรือถ้าไม่แก่ก็ตายมันก็มันมีอัจลุลมุซัมมาของโลกนี้ในวันอาคิเราะห์ลาเมาตะไม่มีการตายอีกไม่มีการตายอีกวันอาคิเราะห์ไม่มีการตายอินชาอัลลอฮ์นะวิปะฮัมมอลนั้นคือชีวิตต้องเข้าใจชีวิตนะเป็นหน้าที่วาญิบไอนี้ทุกคนต้องเข้าใจชีวิตอย่างดีไม่นั้นเราก็จะเสียชีวิตตั้งแต่เราก่อนตายชีวิตเรากำลังสร้างให้มันเสียหายก่อนที่เราจะเสียชีวิตลงในกุบอร์จริงๆชีวิตกิตานี้ริษหายบางทีเราไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างนะอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาวัลลอฮุมุวัฟฟิกวัลฮาดีอิลาซอวิสซะบีลวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศ็อฮบีวะซัลลัมอัลลอฮุมมะยาอัลลอฮ์อิรฎออันนายาอัลลอฮ์อิรฎออันนา